Ingat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah kepada orang-orang Arab yang datang daripada luar untuk mengerjakan haji dan umrah. Nabi berpindah daripada satu kemah ke satu kemah untuk menyampaikan ajaran Allah, untuk menyatakan bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan hanya Allah tabaraka wa taala. Akhirnya pada tahun ke-12 kenabian lebih kurang Kumpulan orang Arab daripada Madinah sahaja Yang menerima dakwah Nabi Tidak daripada Arab-Arab negara lain Seperti Yaman dan sebagainya Maka Nabi pun seronok Apabila beberapa orang Yang masuk Islam Berikrar di hadapan Nabi SAW Untuk memenangkan agama ini Kerana mereka berasa begitu bertuah Selama puluhan tahun mendengar Rahib-rahib dan pendeta Nasrani dan Yahudi di Madinah Yang menyampaikan kepada mereka tentang sifat Nabi akhir zaman secara terperinci Dan orang Yahudi kata Nabi ini akan datang daripada kabilah kami Kalau dia keluar kami akan berperang dengan hampa dan bunuh kesemua orang Arab Maka dengan sebab tu Bila Nabi berdakwah kepada orang Madinah Seawal dakwah Nabi sampai ke teringat orang Madinah Mereka bermesyarat Dan melafazkan syahadah di hadapan Nabi Ashadu an ilaha illallah Wa nashadu anna muhammadan rasulullah Kemudian Tahun yang seterusnya Lebih kurang tahun 12 kenabian Tahun 12 kenabian Maksudnya Nabi umur 52 Dan Nabi duduk di Mekah sampai 53 saja ha, Itu kalau sebut kenabian hmm, Kalau sebut tahun kenabian Bukan tahun hijrah, ha? tahun kenabian Selalunya sebut tahun kenabian ni nak cerita tentang peristiwa di di Mekah Tahun yang seterusnya lebih ramai yang datang 70 lebih termasuklah dua orang wanita 70 lebih orang-orang Aus dan Khazraj yang datang dan kesemuanya menyatakan keislaman di hadapan Rasulullah sendiri dalam satu majlis pada waktu malam maka terjadilah ketika itu baiatul aqabah as-saniyah perjanjian aqabah kedua iaitu janji taat setia lebih kurang 80 orang Aus dan Khazraj ini untuk melindungi nabi dan juga memastikan agama ini akan berterusan. Lepas pun balik ke Madinah dan Nabi pun lantik 12 orang nuqaba. Ah, ha? 12 orang nuqaba. Sebelum tahun tu Nabi dah hantar uh, Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu dan Abdullah bin Ummi Maktum. Ha? Kemudian tahun yang seterusnya tu lebih kurang 12 kenabian Nabi hantar 12 orang. Nabi lantik 12 orang nuqaba. Ketua-ketua untuk dijadikan sebagai uh, Ustaz Ustaz lah yang dihantar ke Madinah Dan memimpin Dan juga berdakwah kepada Orang Madinah yang belum Islam Kemudian Muka surat 156 Masuk awal tahun ke-13 kenabian Allah mengizinkan para sahabat untuk berhijrah ha, begitu. Bukan semua Bukan semua sekaligus Allah izinkan sahabat dulu yang laki-laki dan dan perempuan maka para sahabat radhiyallahu anhum pakat bersiap dan berhijrah secara sembunyi-sembunyi rupanya Quraisy ni dia kalau duduk dalam kota Mekah mengamalkan Islam pun dia tak mau keluar daripada kota Mekah bawa Islam pun dia dia tak mau dia nak duduk kota Mekah dan murtad keluar daripada Islam dia nak keluar daripada Islam. Apabila para sahabat berhijrah ditangkap, awal-awal berhijrah ditangkap, ditangkap, disiksa, ditangkap, dikurung, ditangkap di dibunuh. Maka para sahabat pun terpaksa berhijrah secara secara diam-diam pada waktu-waktu yang tertentu dan dan sebagainya dan kebanyakan para sahabat berhijrah tidak membawa apa-apa harta. Bawa ni dah Bawa binatang tunggangan Pakaian sikit Makanan sikit Yang tu saja. Hal ini semua tinggal Ditinggalkan rumah Ditinggalkan kenderaan Ditinggalkan binatang ternakan Ditinggalkan ladang-ladang dan sebagainya Semua harta ditinggalkan Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Dan kali ini hijrah ke Madinah Hukumnya wajib Tak sama seperti hijrah ke Habsyah Yang hukumnya harus Ha? dan tidak diwajibkan maka para sahabat pun memang kesemuanya uh, dengan rela hati uh, menjalankan arahan Allah iaitu wajib berhijrah ke kota Mekah semua sahabat tak kisah nak tinggalkan semua nak tinggalkan semua harta ni Allah uji kumpulan pertama umat Nabi Muhammad untuk meninggalkan kesemua harta yang selama ini dikumpulkan kita malam ni pun semua ada harta ada orang ada sebuah rumah ada orang ada dua buah rumah ada orang ada sebuah kereta ada orang ada ada, ada dua kereta ada orang ada tiga kereta ha? ada orang gaji dah enam ribu dah, ada orang gaji dah lapan ribu, ada orang gaji yang empat ribu ada orang yang dah ada pencin, banyak dah dan sebagainya maka malam ni bila kita ber, ber, berada dalam kedudukan sahabat bolehkah kita tinggal semua harta itu Dan berhijrah ke satu tempat Seandainya diarahkan oleh Allah dan juga Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jawapan dia Hati kecil kita akan jawab Mustahil nak tinggal rumah Yang dah bayar dah 20 tahun ustaz Tinggal 10 je Tambah pun banyak dah Takkan nak tinggal je Hati kecil kita terus menjawab Mustahil untuk kita tinggalkan tetapi inilah yang dilakukan oleh lebih kurang 300 orang para sahabat Yang meninggalkan keseluruhan harta mereka Untuk mencari reda Allah ke Madinah al Munawwarah. Kesat 156, nombor 1 Orang pertama yang berhijrah antara orang pertama Ialah Abu Salamah Iaitu setahun sebelum perjanjian Aqabah Awal lagi, tahun 12 dihijrah 12 kenabian Apabila membuat keputusan keluar meninggalkan Mekah mertuanya iaitu mak kepada Ummu Salamah menghalang isterinya dia halang anak perempuan dia dan merebut anak lelakinya merebut siapa merebut anak Abu Salamah dan Ummu Salamah pakat berebut buat keluar anggota-anggota kabilah masing-masing nah -masing. buat keluar anggota kabilah masing-masing yang mengakibatkan tangannya terseliuh Dalam usahanya menghalang penghijrahan Umi Salamah pula selepas merumegian suaminya Dan kehilangan anak lelakinya Menghabiskan masanya selama setahun Dengan menangis dan meratap Jadi Abu Salamah Antara orang yang paling awal Menyahut seruan Nabi Nabi kata hijrah Dia tak tunggu ay, Bagi dapat gaji dua kali lagi bah. Dia tak tunggu Tunggu stone dulu pak Nak tunggu dapat hasil Last lah kata kan? Bagi ambil padi kali tak akhir ke Nak ambil Lepas sawit kali tak akhir ke Kalau yang ada ladang Tak, tak tunggu lah Bila Nabi kata Allah izinkan kalian Untuk berhijrah sebelum aku Abu Salamah turis buat putusan Dia salah seorang sahabat yang hebat Mati syahid dalam perang Uhud ha? Dia terus buat keputusan kita hijrah Dia ajak isteri dia Isteri dia pun mau hijrah Dan dia nak bawa seorang anaknya yang masih Yang masih kecil Abu Salamah ni lah yang apabila dia mati syahid Nabi bagi tahu dekat isteri Abu Salamah iaitu lah Ummu Salamah bahawasanya siapa yang sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifli khairan minha Siapa yang menerima musibah dan dia sebut inna Lillah wa inna ilaihi rajiun Ya Allah berikanlah aku pahala ke atas musibah ini dan gantikanlah aku dengan yang lebih baik Nabi kata wahai Ummu Salamah Allah akan gantikan kepada kamu suami yang lebih baik Maka jawab Ummu Salamah ya Rasulullah Aku tak pernah jumpa satu orang lelaki yang lebih baik daripada Abu Salamah. Orang perempuan kalau dia puas hati dengan suami dia, kira suami tu hebatlah. Memang hebatlah teraduk dalam rumah macam Rasulullah lah, tolong kemas rumah, tolong masak, kalau tengok isteri dia sidai baju dia pun sidai. Hak ni, hak ni taraf nabi manusia yang yang seperti Rasulullah Abu Salamah ni kira Ummu Salamah kata aku tak pernah tengok satu orang lelaki-lelaki yang lebih baik daripada Abu Salamah Allah nak ganti dengan siapa orang ah, macam tu punya bagus Abu Abu Salamah hmm? akhirnya Nabi SAW menghantar utusan untuk meminang Ummu Salamah waktu itulah baru dia yakin benar apa yang Rasulullah sebut Rasulullah lebih baik daripada Abu Abu Salamah yang ni semua sahabat cukup faham jadi bila nak berhijrah nak bawa anak kabilah Abu Salamah keluar kabilah Ummu Salamah pun keluar kabilah yang berlainan pakat berebut hak pegang tangan Ummu Salamah hak pegang tangan anak yang pegang tangan Abu Salamah akhirnya Abu Salamah berkeras dia kata ni hak dia dia beritahu kat kabilah dia dia nak berhijrah Ummu Salamah diambil oleh kabilah dia Anak dijaga oleh mak dia Mak kepada Ummu Salamah Jadi Ummu Salamah pun duduk seorang Setahun Selama setahun duduk tunggu tiap-tiap petang Dia dia menangis Dan anggota keluarga dia duduk tengok Dia teriak Akhirnya mereka pun kesian Melepaskan Ummu Salamah dan anaknya Pilah hijrah Pilah cari suami kamu Kesian sangat Setiap hari ingat pada suami dan juga anaknya ha? kerana berjauhan akhirnya dia pun berhijrah berseorangan entah no? tak apa seorang pun tak apa nak cari redha Allah nak dapatkan redha suami ha? dia pun hijrah jauh entah no? Mekah Madinah ni jauh naik bas pun letih kalau seorang seorang mau pi ke Ummu Salamah kata ya Aku akan berhijrah walaupun seorang Dia pun keluar Sampai ke Tan'im Jumpa dengan satu orang yang bernama Uthman Ibn Talha Pasuk 157 Tak sekali Tiba Uthman bin Talha di tengah perjalanan Akhirnya Uthman bin Talha menemani Dia teman Ummu Salamah Sampailah ke satu tempat yang bernama Quba Di situ ada suami dia Abu Salamah kemudian, sahabat yang kedua ramailah yang berhijrah, pengarang kitab ni dia main tiga orang yang kedua nama Suhaib Suhaib Ar-Rumi hmm, dia ni orang Arab sebenarnya ha? Suhaib Ar-Rumi Suhaib Ar-Rumi salah seorang yang berhijrah banyak cerita, banyak e, pengarang kitab main tiga, contoh dia bukan orang Mekah dia orang luar, rambut dia pun bukan rambut Arab muka dia pun bukan muka Arab sebab tu orang ingat dia orang orang Rom padahal dia padahal dia Arab. Dia daripada luar, dia mai hijrah ke Mekah. Kemudian dia pun pandai niaga. Ha no, dia pandai pandai berniaga. Maka dia pun berniaga, akhirnya jadi orang kaya di kota Mekah. Jadi orang kaya. Satu hari dia pun susun untuk berhijrah ke Madinah Siapkan barang dia apa semua Hijrah secara rahsia Bila dia keluar Dah jauh sikit dah daripada Mekah tu Lebih kurang beberapa kilometer Tiba-tiba dia dengar daripada belakang Orang ligan dia Rupanya Quraish tahu Kata dia kata dia berhijrah Quraish pun dapat dia Maka daripada jauh Bila dia tengok Quraish kejar dia Dia pun buat keluar panah dia Dia kata kalau hampa main dekat Korang-korang tiga empat orang mesti kena Kerana aku apabila memanah Kata Suhaib Tak pernah terpesong Kalau aku panah mesti kena Kalau pemerikat dekat Lepas tu pun berhenti Suhaib so, tanya panah apa Dia kata wahai Suhaib Dulu hang mai ke Mekah hang tak ada apa Rumah tak ada, kereta tak ada, kebun tak ada, tang tenakan tak ada, apa pun tak ada. Perniagaan apa pun tak ada. Kemudian hang mereka sampai hang kaya, hang ambil kekayaan kami. Lah kawan tu berniaga. Tapi dah kata orang jahat ni. no? Nah. Kawan tu berniaga. Suhaib memang dia berniaga bukan dia curi barang siapa. Dia pun kata, "Wahai Suhaib, disebabkan hang dah ambil kekayaan Mekah, la ni hang nak nak hijrah, hang nak bawa semua kekayaan ni pergi ke Madinah, kami tak benarkan." Maka kata Suhaib, antara jutawan Mekah ketika itu, Adakah sekiranya Aku melepaskan seluruh kekayaanku kepada kalian Kalian akan membiarkan aku berhijrah ke Madinah Lah juga tuan Buat keputusan waktu tu Kita nak sedekah seribu ringgit Daripada awal tahun berpikir Sampai bulan 12 tinggal 200 lah Kau keluar tak tinggal 200 11 bulan punya duk fikir rugi ke untung ke boleh ke bagi kat orang nak buat masjid sampai seribu ni untung tak. 12 bulan, 8 bulan punya duk fikir. Suhaib apabila dia dikejar orang nak bunuh dia, orang nak tangkap dan bawa dia kembali ke Mekah, dia kata ambillah semua harta aku yang ada di Mekah dan biarkan aku berhijrah untuk mendapatkan redha Allah dan reta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun bagi tahu kunci emas ada kat sini. Kunci ini ada di sini. Harta ini ada di sini. Dia habaq semua harta dia. Bebek. Dia apa pun pakat lari, pakat berebutlah. Ha jenis menyamun ni kan. Balik pakat berebut ambil harta Suhaib tak malu. Orang jahat ni kan. Orang jahat ni dia tak malu. Dia buat benda salah pun dia tak malu. Ha ni Uh, sunnah orang-orang jahat. Ha, huh? uh, tak kisah orang jahat. Akhirnya Suhaib pun sampai ke Madinah dan sebelum Suhaib berjumpa ataupun bercakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang memanggilnya dengan panggilan Suhaib dan kadang-kala dengan panggilan Abu Yahya. Bila dia masuk, bila dia, bila dia masuk pas padatullah, nah. Huh? Maka Nabi SAW pun sebut Hal bay'u ya Aba Yahya Hal bay'u Telah untung perniagaan kamu Wahai Abu Yahya Telah untung perniagaan kamu Nabi kata untung Sangat menguntungkan ha? Maksudnya Nabi diberitahu oleh Jibril Alayhi SAW Tentang Harta yang telah diberikan oleh oleh Suhaib Kemudian yang ketiga Kisah Umar bin Al Khattab Ayyash ibn Abi Rabi'ah Dan Isyam bin Al-As Tiga orang ni Sena Umar Sebelum dia berhijrah Dia keluar pergi ke kota Mekah Ke Pekan tu Dia pun buat pengumuman Dia kata pagi esok aku nak hijrah Siapa yang teringin tengok Bini dia jadi janda Anak dia jadi yatim Sila tunggu di belakang bukit Fulan bukit sekian dia bagi tahu tu eh. bukan kata keluar rahsia dia umum tu eh. tak ada siapa pergi tunggu dia ha saya nama ha. satu-satunya sahabat yang berhijrah secara terang-terangan di Madinah depa berhijrah sekali saya Umar Ayyash bin Abi Rabi'ah Hisham bin Al-As hijrah sekali kemudian sampai di Madinah Abu Jahal dan Al-Harith dua beradik ni nak pi jumpa mereka punya adik mereka Iaitulah Ayas yang masuk Islam Abu Jahal pun pergi jumpa Dia kata ni mak kita ni Ada hubungan dengan orang apa Hang kena balik Saya nak kata Bisik dekat Ayas ni jangan percaya Mereka nak tipu kamu Abu Jahal dengan Haris nak tarik kamu balik ke Mekah untuk kamu keluar daripada Islam. Kan semuhnya ibu kamu kalau rambut dia ada kutu pun dia akan buang sendiri. Takkanlah dia nak berzina dengan orang lain. Tapi Aisyah ni bila dengar mak dia ada hubungan dengan orang, dia tak boleh duduk di Madinah. Dia pun balik dan bila balik dia diikat oleh dalam perjalanan diikat oleh Abu Jahal dan abang dia Al Harith kemudian dibawa dan di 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 di, di, lah di, di Mekah. Habis. itu antara cerita Bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum sanggup untuk menyerahkan seluruh dunia ini? Tahu tak? Dan perasaan inilah yang perlu dibina dalam hati kita iaitu hati kita tidak terpaut pada kemewahan dunia. Takat mana kita dengan dunia hari ini sampai malam ini takat mana? Takat mana susah hati kita untuk bagi 10 ringgit kepada orang miskin untuk bagi 50 pada pembinaan masjid setakat mana hati kita terdekat dengan dunia maka kita mengambil iktibar daripada iman para sahabat radhiyallahu anhum yang yang hebat